Ini bukan kecil-kecil anak punya game ni. Ini memang game gila-gila besar punya. Cuma kita tak diketengahkan. Mungkin ada orang yang diketengahkan e-commerce amat bertuah pada zaman tu lah. Okey, seperti contohnya, okey kalau saya sebut nama tak payah, jangan marah sangatlah kan. Okey, sifu internet marketers kita iaitu Ifan Khairi. Okey, masa tu dia orang dah bermula main online business. Masa tu Ifan Khairi masa tu start. Saya rasa zaman-zaman tu lah. Okey, tahun 2000 pula the dot com burst. Okey, ini 2000 tak tahu tu apa ni Y2K ya. Tahun 2000. Okey, the Y2K punya sistem apa ni crash or whatever. 2001, eBay has the largest user base of any e-commerce site in the world. 2002, eBay menggunakan PayPal. Okay, collect 1.5 billion payment. Okay, di dalam Wayfair dengan Netshop. Okay, ini memang power gila. 1.5 billion. 2003, Amazon post first yearly profit. Nah, okay, Amazon start tadi tahun bila? Amazon start tahun 1995 dan dia tunjukkan dia punya profit pada tahun 2001. Alright. Eh sorry, 2003 baru dia tunjuk. Maksudnya berapa tahun tu? 1995 up to 2003, 8 tahun baru dia tunjukkan dia punya profit. Okey, jadi kita yang baru-baru nak berkecimpung dalam bidang e-commerce ni, harap-harap janganlah terlalu jobor sangat nak tunjukkan profit kan. Awak punya profit tu tak berapa lah sangat. Betul lah, cuma boleh cek makan dia. Ha, orang dah 8 tahun berniaga baru tunjuk profit. Ini baru berniaga 2 bulan dah tunjuk profit. Malulah kita, malu. Malulah kita. Betul lah, malu kan. Aduh, jadi kena bersabar sikit lah. Jadi kalau siapa yang baru start e-commerce tu kan, okay, dia orang cerita bilion-bilion bang, kita baru cerita ribu-ribu. Aduh, sedih bang. Kita cerita baru ratus-ratus, sedih lah. Okay, jadi kita nak main game yang luar biasa, kita ikut game yang luar biasa sikit. Alright, ngam. Okay, then 2004, DHgate.com, China first online B2B transaction platform established menggunakan Yellow Page untuk membuat e-commerce, iaitu online. Okay, Yellow Page diorang dah start 2004 bro, kat China. Betul tak? 2007, up to 2007, business.com acquired by R.H. Donnelly. Nama ni pernah dengar tapi tak perasan Donnelly ni buat apa. Untung 345 million. Ya Allah, banyak gila bro. 345 million dollar pula tu. 2014, US e-commerce online retail sales project reach 200 in total lah, US 294 billion and increase 12% over 2013, 9% all retail sales. Alibaba Group has the largest initial public offering ever worth 25 billion. Weh, banyak. 2014 maksudnya baru dia open share tau. Maksudnya daripada 1999 dia buat, 2014 baru dia open share to the public. Ha, dia masuk IPO lah maksud dia. Ha, alright, okay, ngam. Jadi 2015, Amazon.com account more than half of e-commerce growth, selling almost 500 million dekat US saja untuk suku pertama. 2017, retail e-commerce sales across world, satu dunia, reach 2.304 trillion. Masya Allah, banyak gila. Bermaksudnya increase 24.8% daripada 2016. 2017 generated jet transaction paling besar dalam dunia, iaitu 29.267 trillion. Apa? Gila bab. 2017 2.3, 2017 lagi total sale 29 trilion. Berpeluh. Dan up to date sampailah ke kita sekarang 2019. Bermaksudnya apa saja platform e-commerce yang baru bermula di dalam dunia ataupun di Malaysia sekali, dia mempunyai masa depan yang lebih cerah
maksudnya masa depan yang panjang. Jadi tak payah nak gopoh-gapah, tak payah nak laju-laju, tak payah nak menggelupur sangat, tak payah nak mengelup sangat, tak payah nak tunjuk income. Kau buat je kau punya kerja, kau hantar je kau punya link, promote, promote, promote dan promote. Jangan berhenti promote, kerana kena ingat Alibaba daripada tahun 1999 sampai 2014 baru masuk IPO. Apatah lagi kalau awak baru bermula 2019, takkan tahun depan 2020 masuk IPO. Kalau dia masuk IPO, maksudnya dia mantap. Ha, faham eh? Okey, jadi saya tak nak banyak membibil. Kan? Sebab apa yang tukang ambil gambar ni pun Mio. Betul lah, dia pun celaka, gambar dia tak nak keluar, dia ambil gambar orang lain. Betul lah, jadi saya tak nak cerita banyak. Untuk part 2, saya nantikan untuk kita punya sembang untuk part 3 dan seterusnya. Jangan lupa tolong klik subscribe dan tekan loceng di bawah untuk memudahkan kerja apabila kita update kepada anda semua. Alright, itu saja untuk kita malam ini. Okay, besok kita akan berada di Titi Wangsa, Taman Tasik Titi Wangsa, sempena pembukaan. Okay, baru Mio nak tunjuk muka, jangan tergolik Mio. Okay, sempena pembukaan Taman Tasik Titi Wangsa. Okay, kita akan berada di sana besok pada pukul berapa? 8:30 malam. Okay, 8:30 malam besok kita jumpa di sana. Tepat 8:30, okey, kita boleh solat jemaah ramai-ramai isyak dekat sana. Okey, kita jumpa. Jangan lupa, sila klik subscribe. Assalamualaikum.